Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. SPRM bawa pulang individu terlibat case 1MDB SRC. Seorang individu yang terlibat dalam siasatan case 1 Malaysia Development Berhad, 1MDB dan SRC International Sendirian Berhad berjaya dibawa pulang ke negara ini menerusi kerjasama Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia bersama agensi penguat kuasa luar pada Rabu lalu. Sumber berkata individu itu tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur 2 kira-kira jam 3.30 pagi. Menurutnya individu itu dipercayai menghilangkan diri sejak 2018 kemudian diserahkan notis perintah untuk hadir di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya. Hasil siasatan mendapati individu itu dipercayai telah menerima uang hasil penyelewengan dana 1MDB dan SRC melalui akaun bank syarikat yang dikenali sebagai Rights Show Limited. Sebelum ini SPRM dengan kerjasama Commercial FA Department Singapura telah melaporkan berjaya menyita akaun bank milik Rights Show Limited berjumlah kira-kira 5.2 juta US dollar, katanya pada Jumaat. Beliau berkata selain itu siasatan juga membuktikan bahwa individu terbabit telah menerima uang hasil daripada penyelewengan dana 1MDB melalui Yayasan Rakyat 1 Malaysia YR1M. Pegawai SPRM telah merakam keterangan beliau dan menggeledah rumah telah dilakukan pada hari yang sama, ujarnya. Dalam masa itu, SPRM dengan kerjasama Commercial FA Department Singapura berjaya membawa pulang wang dianggarkan berjumlah RM16 juta daripada syarikat Totality Limited milik seorang individu yang dikenali sebagai Tang Kang Chi pada 26 April lalu. Tang Kang Chi ataupun dikenali sebagai Casey Tang merupakan pengarah eksekutif pembangunan perniagaan 1MDB pada tahun 2012 hingga 2013. Beliau terlibat dengan 1MDB ketika itu dikenali sebagai Terengganu Investment Authority sehingga 2011. Konspirasinya adalah untuk mengelirukan bank dan menyembunyikan fakta tertentu daripada lembaga pengarah 1MDB untuk memindahkan 700 juta USD kepada Goodstar LTD yang didakwa dimiliki oleh Low Tech Joe atau Jolo katanya.